Ini Venice Type A, 2x70, 2440 square feet. Okay, ada beza sikit dengan Type B tadi. So, kita tengok. Sama je. Pagar di, ini macam lagi luas pagarnya. So, this is the lawn area. So, kita boleh tengok dekat sana balcony. So, roof dia agak cantik, segi empat eh. Cover kat tepi, so dia agak luas. Tiang bulat. Dia berbanding tadi, dia tiang segi empat. Lari Yusof. So, ini ialah Venice Type B. Dia Type A. So, inilah pintu masuk. So, upon kita masuk, terus ada bahagian ni area lah. Okay, tangga dia sama. Okay, so ada banyak cermin, dia separated. Okay, ada window panels dia ada banyak. So, ni ialah tempat ruang nak tengok TV. Right, macam ni. Alright. So, dia ada wide sliding door. Okay. Sini ialah, pergilah dry kitchen. Sekarang menaiki tangga, saya nak naik ke atas. Okay, so ini tangga dia. Tangga dia pun agak selamat. Okay, agak luas. So, kalau nak jalan pun rasa stabil lah. Okay, lighting very nice. Ada juga ke atas. Okay, so ini family hall dia. So, cat lighting semua okay. Staging tu pun sangat menarik. So, ini lah. Okay. Toilet. Jom. Pergi bilik sebelah pula. Ni very nice. Ila tengok bilik ni lah. Come. Ya, dah tengok. Oh, cantiknya. Tengok ada ruang kosong kat sana. Dia jadikan tempat untuk duduk eh. Dia duduk, dia buat kerja. Seronok boleh letak barang lagi ke bawah tu. Eh, very nice. Ha, dekat sini warna aku pak mandi. Sangat menarik ya. Staging dia. Mana kita nak pergi? Okay, kita pergi ke bahagian master bedroom. Okay. So, white sliding door. Ada dekat kat tepi. So, ini tempat tengok TV lah. Ha. Terus dengan katil kat tepi ni. So, dekat situ ialah closet dia. Alright. Dan dekat sini ialah computer area. So, kalau nak buat kerja, sangat menarik. Anda boleh buat dekat satu bahagian corner. Very, very nice. Okay. So, ini ialah powder area. Kalau nak bedak ke, nak make up ke. So, ini tandas dia. Tengok kita ada shower. Alright. Cantik. Dan itu ialah area balcony dia. Menghadap keluar. Balcony dia sangat luas. Alright. Okay. Let's